Oke. Oke. Hai, review lagi. Di kamarnya? Terdekat. Iyalah. Hari ini nak pergi mana nama mana? Aku tak ingat kerja namanya. Sebab kita nak jalan daripada area. Apa nama area tu? Area Pasar Gold tu? Jalan Tokong Keraman. Jalan Tokong Keraman, kita nak bergerak ke utara, ke arah Cokit. So mari kita tengok apa yang ada di kita. We should go here, ini lah bank negara. Pasal tu je, korang kena daftar benda bank negara ni. Yeah, we'll go here. I'll show you macam mana nak buat benda tu. Plus, dalam tu museum. Museum, do it. Yes, ada busy duit dalam tu. Tapi I was busy masa datang dulu. Two times, I UN. So macam tak sempat nak jalan-jalan dalam museum tu. Tak masuk lagi. Ha? Tak masuk. Wah, bank negara aku pernah masuk museum tu. Masuk 3 minit. 3 minit masuk. Masuk 3 minit. Okay, stesen Bandaraya. So kalau nak ke Sogo, berhenti kat stesen ni lah. Sebab stesen ni belakang Sogo. Sekarang ni seronok sebab train tak payah bayar, free. Sampai bila? Train free? 16 hari bulan. Train free? 16. Hey. Okay. Sebenarnya aku tak tahu sangat. So kita jalan je. Kalau salah patah balik. Tunggu. I think this is Sogo. Kan? Kita jalan dengan Toyol Google semalam kan dalam ni. So ni Sogo lah. Sogo! Weh, lama gila Sogo ni. Like. 30 years ago. Sebenarnya dia dah masuk kategori museum. Aku dah masuk dalam ni. Tak buka lagi lah. Aku 10. Perlu ke 10 lagi? Sekarang gua apa? 9.42. Korang dah makan? Ke semua orang nanti pergi lagi? Nah, gila makanan biasa kat Malaysia. Di sana eh. Masya Allah, tengok harga di sana berapa? You know, during my school time, Roti Canai, 40 sen. RM1, 20 sen. Betul ke kita Roti Canai sekarang? Dahsyat lah. Maksudnya, dalam masa 20 tahun, dia naik 3 kali ganda. Harga dia. And that is food. Okay, pasal malam yang Acap tunjuk tu kat belakang sana.
Pergi tempat di sini, kan? Kenapa tak ada orang? Tapi dah nak pukul 10. Oh, mungkin tengah hari kot ramai. Sampai macam pagi lagi kan. Oh, that's why kita dah tawal. Sogo, oi, Sogo tak buka lagi. Semua berfungsi bermula pukul 10 ya. Sebelum berita dia harap. Dah tu kalau kita tahu, sangat kita tengok apa. Benda kena hidup dulu kan. Are we too early? Pernah masuk? Pertama kompres ni? Pernah masuk? Tak. Ayah. Buka apa? Aku nak masuk tengok nonton ada apa? Yelah mall ada mall jenis macam mana? Maybe she's the first. Semua kedai tutup lagi lah. Kan sekarang tengah lockdown. Too early. Jalan dah wangi, maksudnya kalau jalan terus sampai stesen LRT dah wangi lah jalan ni. It's a long road. Kau boleh je cross. Nanti mati pula. Will we die? KFC tak buka lagi. Takkanlah kita awas sangat. Okey, masih ada buah. Mari tengok ada apa. Tak tahulah apa benda. So ni pintu kecil di tepi, di bawah pertama kompleks. What? Oh, kau pakai SIM card kedai ya? No, I do not know whether we wait until help desk response first. If it's still not working, kita yang daftarkan dia. When it involves me, mesti kena scan. Like, I have to scan somehow. Pertama, food terrace. Oh, ini pun dia. Kau 10, sekarang kau berapa? Tengok. 947. Kira, yang kat belakang ada apa? I think benda ni macam dah lama macam Sogo juga. Nama dia pun pertama kan? Korang pernah datang sini? Memang tak ada sebab takkan datang lah kan? Tengok dalam negara sendiri pun ada banyak tempat tak pergi lagi. Tapi saya pun nak pergi negara orang kan? Oh, it's a pretty bridge. LPPKN, what is that? Lembaga something-something. Negara, hujung tu. Cari, LPPKN tu apa?
LPPN. Sorry, apa dia benda tu? Mana peladang? Tiba peladang. Okay, guys, back to move. Terus. So ada makanan yang banyak di tepi-tepi pertama kompleks. Nama kedai ni. Nama kedai ni Santai Boutique Cafe. Penduduk dan pembangunan keluarga negara. So for family planning. Oh, belakang pertama kompleks ada toilet yang nampak decent. Semua Perdana Menteri Malaysia. Muka Mahathir ada dua kali. Muka Mahathir ada dua kali. Why? Sebab dia jadi dua kali. So kita dah ada berapa berapa Perdana Menteri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. We got 9 Prime Minister. Pakcik Tok Mahathir dua kali. So let's use this way. We need to consume lagi 1,500 calories hari ni. Anybody naik? Naik. Fire alarm. This is the complex. Oh, tu yang nampak tu. Apa? Audience walk semalam. Tapi kami tak buang. Saya tak tahu bila dekat dalam tu. Inilah benda nak tengok tu. Tapi tak buka. Kan? So, kita pergi jalan ke sana lah. Itulah luja. Luja lah. Takutnya. Dia apa? Posis. Oh sis, I see MACD. Mari tengok ada apa. Apa nama bangunan ni? Macam mall. Ah lah, mall lah. Tapi orang tak buka lagi. Buku Busana tu nama kedai. Kenapa Malaysia panas sangat? Oh. Mara Mall. I heard that before. Mara ada mall. Ni lah kot, Mara Mall. Ni, Menara Mara. Itulah. Menara Mara. Punyalah kayu Mara. Sampai ada menara sendiri. Sampai ada mall sendiri. So, ini adalah audience walk yang nampak dalam Google semalam tu. Tapi dia tak buka lagi. So, kita tak ada tengok lah dia ada apa. Elon Musk ni pakai benda ni. So, mari kita teruskan berjalan. Hmm.
Kalau ikut map tu kita jalan terus sampai Coket ke? So kita jalan terus je lah. Menara KL. Atas menara ada menara lagi. Tengok menara KL. Atas menara ada menara lagi. Dia macam tak aci lah. Kau pendek, lepas tu kau pakai high heel. And that's your height. You claim it. Kau buat makin kecil ke atas. Kat. Tengok orang putih gembira. Tengah panas-panas. Duduk seminggu boleh lah. Cuba duduk 10 tahun. Adakah itu monorail? Oh, Sun Life kat sini. Sun Life tu insurance. Oh, tu tak pernah dengar. Insurance tu? Insurance tak taruh makan. Apa? Oh, kat sini. Okay. Akhirnya kamu datang terus. Okay, let's go here. Jabatan, apa benda ni? Jabatan Hawat. Hal bukan halal lah. Hal was something. Kita kena pergi pasar. Okay, sekarang tak ada apalah. Maksudnya dekat area apa audio wall tu. So lupakan aja. Kita pergi market sebab beli bawang. FGV. I think student kita banyak juga dapat scholarship FGV ni. Betul ke ikut jalan bawah ni? Kau kena ikut atas sebenarnya? Kau kita kena ikut atas sebenarnya? Dia ada atas? Boleh naik ke? Kenapa ada orang depan tu? Pergi marah dia. Ada jalan tas yang agak ekstensif warna-warni. So, kita naik jalan tas lah. Dah 2,300 step. Ya lah. Dah selama lagi. Itulah. Okay. Ada jejantas. Jejantas ke benda ni? I don't know apa dia panggil. Cross. Overwalk. Overbridge walk. Dan for some reason dia warna-warni. Oh, monorail. Okay. Hal ehwal veteran ATM. You know, apa benda-benda ni? ATM tu apa? Bukan ATM ambil duit tu. Kenapa macam kita nak pergi kindergarten? Itulah. Baru ke? Kenapa tak ada orang?
ada sekolah kat bawah tu. Sekolah Kebangsaan Jalan Batu. Sekolah perempuan. Why there is a need lah nak asingkan lelaki? Kenapa perempuan tu supaya dia takkan jumpa lelaki? I think Liberty ni pun insurans juga. Pasal Sun Life tadi. Pernah nampak insurans Liberty. Okay, at least selamat. Ada kamera. CCTV. Hi. Aku macam kot nampak ada kamera kat dalam tu. Mana pasar? Betul ke ni jalan dia? Kenapa aku rasa macam kita menjauhi benda? Okey, ni jalan apa? Korang, tolong cek. Tengok jalan apa ni. Tengok yang apa. I need to narrate our journey. So I need to know benda ni apa. Kau kita kena selfless untuk tempat warna-warna ni. Jalan Sultan Ismail. Okey, ni Jalan Sultan Ismail. Selfless dengan apa colourful lah. Ah oh, boleh lah tu. Tu. Dua. Kan terang sangat. Dua. Tiga. Yay. Okay, telefon aku ni pernah dengan muka korang. So kita ke sana. I was hoping we could cross that arch looking cross bridge. You know what? This remind me of what? Tahu tak? Ingat dekat EPM kan ada menara KMR nak datang ke. Ya, menara CMB tu. Ha, ni lah. Orang naik motor benda tu. Dia tak bagi dah sekarang. Rosak tu. Oh, tu ada Sultan Ismail. LRT, lepas Bandar Raya. Ni jalan apa? Masih Sultan Ismail? Oh, yang tadi tu sama tak? Oh, straight ni Sultan Ismail, okay. FGV stands for what? Ni, FGV ni. FGV? Finance? Tak, Global Venture yang aku buat. F tu apa? Flower? Gospel business. What? Gospel business. Full? Gospel? Business. Yeah. Takkan gospel dia jual Bible dalam tu. Kau biar betul. FGV. First Guarantee Bank? Bukan lah. FGV Malaysia. Bukan SGV. V. V. Vehicle. Oh. Vehicle. FGV. V. FGV Holding. Ha, benda tu. Is it? Stand for what? Can I say it? Kan I say, I was sudah ada scholarship tempat ni juga. So, oh, ni Fetal Global Venture. Fetal ke? I don't know, sebenarnya this time for what? FGV tu? Kita patut jemput dia ke? Fetal Global Venture. Wow,
Felda Global Ventures. Okay. Excuse me, Felda. Lepas tu orang tanya Felda tu apa? Oh, Menara Bankrupt. Should we get this? Untuk buat RS baru. Ha, huh, the whole building, you can have it. Can you imagine how much it's going to cost you? Kan? Sewa pun mesti million. Dia takkan RM20,000, RM30,000. For leasing. How building? Do you see anybody? Kosong. Oh, I know. I think kan sometimes people can hire this untuk buat hotel. Mungkin untuk tenant hotel. Oh, building. Okay, next stop. Mari kita pergi beli bawang. Ni pun kosong tak? Eh, banyak ni kosong tak? Yeah. KL nak bankrupt berapa? I know ni jalan apa, korang tak tahu sangat. Jalan Raja Laut. Mana bet? Sebab sebab I think ada KWSP Jalan Raja Laut kat ujung tu. Tahu tak? Lemah. Eh, bukan kita kat sana tu kita nak beli barang-barang ke? Topi lah, topi lah, kasut lah, apa tu kita berdekat sini terus. Ambil lah. Pukul 10 dah. Tapi pukul 10 bukan ya buka habis lagi. Dia macam pukul 11. Kan? So kalau nak shopping, jangan datang awal sangat lah. Kita dah sampai Chowkit ke? Oh. Alright, okay. Mari kita cari pasar cantik. Menara PAS. PAS stands for what? Ya, ya kan? Okay, okay, alright. Masih Islam. Islam ke Aslam? Islam. Oh, tambah air. Okay, pasti Islam Malaysia. Ah, bangunan PAS. Kira kaya juga PAS kan? Ada bangunan, ada menara sendiri. Okay, aku tahu. Eh, kalau nak beli kereta kecil-kecil tu, datang sini. Apa benda? I do not know. What is it called? Chowkit ni dulu memang tempat aku datang beli-beli barang. Like, banyak juga benda. Long time ago lah, 20 years ago. Nama Tiong Nam ni nampak familiar. Tiong Nam ni, do you know anybody named Tiong Nam? Ha, kan? Macam nampak benda nama tu. Ada kedai stokin. So kita cross. Do we need to cross?
Okey. Banyak ya kedai jual benda ni. Apa benda orang panggil benda ni? Tolong cari apa nama benda ni orang panggil. Mini bike. I don't know. Scooter. Nah, you can get in main benda tu. Scooter. Scooter? Is it scooter? Kan? Oh. Bukan. Tu dalam tu. Benda-benda ni. Is it called mini bike? Ni benda-benda tu. Ah, benda nama benda tu. Dia sini lah, dia sini. Tak tahu nama apa? Tak suka bila tak tahu nama objek. You can actually get into this dan bawa jalan-jalan. Untuk budak lah. Okay, kalau kau naik seorang. Apa nama benda ni? Should be under toys. Electric remote control. Takkan remote control. Dia je pakai electric right on. Right on. Right on seems about right. Right on. Electric car for kids. Senang. Nama dia electric car for kids. Oh, ada pasal malam. Oh, ke pagi. Press it. Ingat ya, di Malaysia kemalangan terjadi betul-betul di atas garisan zebra pedestrian. Contohnya tadi. Itulah. Dia macam tak slow down pun. Walaupun ada traffic light, whenever you see this, you need to slow down. Okay, tak ada butang, so kita buat cerita sendiri lah kan. Okay, that looks scary. Tetanggal tu. Oh lah, tak sedap tetanggal. Dah jatuh, tak boleh guna lah. Sekejap. Jatuh lah. Kemai dia jatuh tu. Tak. Oi, bila? Kau kita kena jalan cucuk-cucuk je. Kan? Pergi kita jalan je. Sebab ni pedestrian kot. Okay, oh maksudnya jalan Raja Laut ni, bila masuk kawasan sakit adalah tempat mainan. Yes, banyak toys. Banyak gila toys. Panjang benda ni. Ini panggil jalan Haji Taib. Oh, jalan Haji Taib. Apa ni? Pasar malam? Pasar. Pasar? Tak pasar lah. Market. Nak. Kenapa dia flea market? Apa sebut? Flea market. Flea market, betul? Nama dia? Kena masuk dalam ni. I know lah English dia apa. Market sini kita. Okay, let's go. Mari kita masuk. Flea market. Kita suruh aku beli seluar. Bundle and stuff. Sebenarnya kan walaupun bundle, nampak elok je. Kita suruh ke jalan sini sebab kita kena baju raya. Tak nak aku di video tadi. Tak boleh masuk bawah aku. Dia kena mani pun. RM5 aja. Like. Macam. Kerjin orang sama dia died in it. Lepas tu kasut. Bukan aku beli kasut. Nampak berat kasut ni. Janganlah.
I have kasut ni dapat tak kat mana? Plaza GM. Oops. Mana? Sorry. Jauhnya sampai ke Coket datang di bawah-bawah. Hanya mahal sikit, RM10. I think kan dia memang dapat bundle pada masa sapu. Lepas tu dia basuh. Lepas tu nampak macam creases. Yeah. Who cares nak iron? Ni balik RM5. Kedai-kedai macam ni banyak tau, macam dekat Afrika, dekat Uganda semua. Dia orang memang ada market macam ni sebab they receive the clothes in bales. Oh ya. Bundle besar. Sebab tu nama dia bundle. Nasiblah kenal tu. Elok-elok lah. Tak elok lah. Banyak kasut. Aku rasa aku beli kasut ni kan, tahan sebulan kot. Given that my usage. Perasan tak daripada tadi sampai sekarang kita tak jumpa lagi pekerja tempatan? Kan? So maksudnya orang tempatan tak suka bekerja. Kau macam mana? Tak suka bekerja. Yes. I think so. Kan mana dia nampak orang lokal? The bag. Should I get a new wallet? Kan? Topi mancing. Oh, nak api. Asyik kita pakai topi ikan geru je. Benda ni ada saiz ke? Ada saiz, three saiz. Dia dua dalam boleh pakai. Dua luar. Boleh dalam luar. Ada satu jok ni, ini dua-dua pun ada. Berapa ni? Ini 20. 20? Biasalah, tak lah. Kenapa lagi ada? Ini merah. Ada merah, ada biru, ada. Tuan? Mana biru? Tak ada biru? Ada. Cari. Tak ada lah. Mana aku buat cerita? Abu Garba? Nak minum. Oh, okay. Tak warna apa? Tak warna apa? Warna hitam, dia trap hit. I think kan, it's already trap hit anyway. Walaupun kau pakai warna apa. Ini macam okay? Nak ambil dua, berapa? Ay, jangan berkir sangatlah pagi-pagi. Ini sulam cantiknya kain, ada dua kain. Sulam orang. 28 lah. 28 lah. Nak ambil dua ni. Pagi-pagi lah. Kita pun nak berkira. Pagi saya maulah kasih lah. Betul lah. Ini 28 lah. Ada orang lah, satu kain malu dalam. Saya tak kenal orang lain. Pun sama 15. Saya ini sulam maulah. Betul. Tak kenal mula lah bang. Oh, apa ni? Mana ni? So, gini kita bagi jam sebab bagi panas. Kau merah.
Kenapa ada tulisan? Ni this tu okay. Okay, ni kind of okay. Nak ambil dua ni? 28 lah, 28 lah. Alhamdulillah, cincai lah 28. Untung sikit, untung juga. Ya, daripada tak dapat langsung. Korang, tak lah untung apa macam. Mula lah. Pakai lama. Find the one without this right up. Macam ni. This is fine. Okay. Hold it. Ambil keluar semua lah. Tengok dia, pecok dia, campur semua lah. Ambil keluar. Tak nak yang no, tulisan tu dah smart. Okay, this kind of okay kot. Macam ni. Kena kan? Dua sama ni. Beli dua yang sama. Oh lah. Dia ada tulisan dalam. Kan? Daiwa. Apa? What the hell? Kau ambil dua yang sama. Ke? Ambil dua yang sama. Ada tulisan tu? No. Macam signature. Signature. Kan? So, ambil dua yang sama. 28 lah. Kira. Tak ada baik. So, topi ya? Ke I need to have a topi as well? Can you have? Tu tak tahu hilang gimana. I use my topi cowboy je lah. Okay. It was nampak you wear. I know. Kat mana soalan dia? Ya. Yeah. Okay. Thank you. Sebenarnya kan dekat DIY pun belas-belas harga dia. Lepas tu aku lagi jahat yang tak kurang. Alah. Okay, topi settle. Now eh. Tak suka bawa rukuk. Sekejap aku boleh pakai balik benda ni. Mana? Tu. Kau dah berjalan je? Jalan. Macam ni kau nak bawa kereta? Lupakan. Okay. Sekarang kita pergi ke Pasar Coket. Apa nama jalan ni? Saya dia Raja Laut. Raja Alang. Raja Alang. Okay. So, maybe Raja Laut dengan Raja Alang adalah bestie, BFF dulu? Kenapa lain? Raja? Alang. Okey. Jalan Raja Alang. Oh. Oh. Oh, ni lah market dia. Okey, hari ni kita mencari bawang. Kita tak nak beli ikan. Is it too much kalau bawa Andy tempat macam ni? Is it too much? Okay, barang-barang di pasar. Okay. Oh, sorry. Ada serai, ada kunyit, ada halia. Oh! Kau buat? Do you know how to make this? Aku tak nak pergi masuk babi ni. Eh, mana ada babi kat sini? Ke? Mana ada? Tak ada. Kau ada? We need to pergi market yang kering. Yang jenis jual barang kering. Tu kat depan lagi. Kau kat belakang? Berani tak aku nak masuk? Sebab nampak daging tu kena cincang. Belakang sana ada benda. Kau jalan je. Jalan je lah. Okay.
I'm a vegetarian tapi rasa bersalah bila tengok benda-benda ni. Dah, semua orang sudah makan. It's just me. Hari ni ramai lah. Hari Sabtu, pasal esok raya. That's why. Tengok ikan tu. Dia orang kata ikan mahal sekarang tau. Macam dulu ikan kembung 1 kilo RM9, sekarang dah 18. Kira sebab harga minyak naik 2 kali ganda. Semua barang pun naik 2 kali ganda. Mari tengok harga daging sekilo berapa. Itu ayam. Man, daging sekilo berapa? RM22. Sekilo RM22. Oh! Limpa tu apa? Okay. Okay, onion. We need fine onion. Terus. Aku macam YB datang melawat raya kan? Listen, it's slippery. Ketupat raya, kisah raya. Oh, okay. Okay, ada panggil? Mari tengok ada panggil. Ada berapa jenis tu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 types. That kind of okay. Sini ya? Kan? Shallots. I don't know in Malay apa. This is shallots. Oh, ni lah kecil. Bawang merah tu. Onion. I'm looking for that onion yang baju badan dia warna kuning. Oh. I think I know it's from Netherlands. Holland. Oh, Holland, right. Sebelah ni ada. Tapi sini dah buka cantik. Kecil lah. Ambil je lah. Kan kita nak grow potato. Mam, bawang halen tak ada? Should we tanam bawang? Keluar tak? Boleh cuba. Boleh cuba. Okay ni ya. Berapa dah 10 kan? Oh, mahal lah sekarang. Yang mahal lah. Cep, ada apa tu? Yep. Ana. Tempe lah. Aku nak beli lagi bawang. Tengok ada bawang bawang Holland tak dapat ni. Bawang Holland dengan tempe. Yes. That's not Holland. Ha, ni. That's another type. Oh, tak ada pecah-pecah lah. Tak ada pecah. Tak ada lah. Dia orang kecil. Lain kan bentuk tadi? Wang dia. Okay. Mari. Macam mana aku nak beli benda ni? Ambil ni. Nah. Yes. Ada. Habis. Ni kedai yang sama ke? Sama ni. I want that. Ambil about the same amount dengan what we have. Ni Holland ke? Bukan. Bukan. Kita dah ada kan yang ni? Ada. Susah.
Kena dapat sama. Sama je. Sama je. Ini lagi tu dekat. Mana? Yes, yes. Ambil about the same amount, satu bag. Tak, ini sama ke? Sama, ini 10 ni 12. Oh, lain eh. Kita nak sikit. Kali ni kita buat apa? Onion Jam Plaza collection. tu lagi sekali banyak ni. Jadi kita punya tu besar ni ke? Ke macam yang tu tak besar. Dia macam tu. Dan yang dapat tadi kan. So ambil lah sikit. Ini tu. Oh lah, ni besar lah. Okay, jalan 5. Si dia dah keluar. Okay. So, ni kan? Ini satu. Ini satu. Ni, another two. Tak ada dah? Habis dah? Holland habis dah kak? Habis dah? Ada ada. Ada buah lagi dua? Nak dua biji ada tak? Ambil sini, ambil satu. Ah, kak asing ah, mama ni. Akhir sekali, bag tu aja asing. Pencul. Nice. Tidak masuk. Terus nice. Ini sini kan? Apa? Sudah. Apa lagi kita kena beli? Thank you. Ah, kau dah buat pertanian, kau kena tahu benda-benda ni. Sebab this is the end product. Ah, ni apa? You know that? What's that? Asam kapur. Kau tahulah apa ini. Oh. Ah, ni apa? Cardamom. Cardamom. Ni apa? Ini rosemary. Tiba-tiba rosemary. Jintan. Kak ni jintan apa kak? Jintan manis. Jintan manis. Yang hijau ni? Putih. Jintan manis, jintan putih. So in English, this is aniseed. Aniseed, this is cumin. Cumin, C-U-M-I-N. 23. Ya. Yeah. RM2 juga, RM3.5. Apa jemput? RM5. Berapa? RM3 kejap. Rasa macam tu dah guna. RM1. Tiga nak tiga. RM3. Tak ada habis ada RM2. Ada RM1. Ah okey. Nah. Alright. Ambil. RM50 ni satu apa sikit? Tak ada. Dia dah ada. Okay. Tak ada. Tak ada. Apa? Apa in English? Teruk lah korang ni. Nama je belajar pertanian. Tapi tak ada orang. Kita cari yang ada tu kan. Cuma. Oh, ada kan? Kan senang kalau beli macam ni.
apa ni? Kencur, temu. Apa namanya? Temu I think. Mana? Temu. Perisik. Pempe. Ini namanya tempe yang baru jadi. Dia demam. Bila kenapa demam? Bila pegang panas. Ah, saya buka pegang. Dia dah jadi. Jangan guna lagi. Tunggu esok baru guna. Sebab dia tengah nak jadi lagi. Apa dia redek kau? Kak, satu berapa kak? Singgit. Kakak suka apa yang dia nak. Dia nak kena ambil lah kunyit ni. Boleh boleh nak buat benih tanam. Kak, ni halia Cina ke Siam? Ini halia Cina sini. Sini? So ni namanya halia tua. Halia Siam tak buat ni. Dia nak main Siam je. Eh, aku tanya. Bukan buat tuduhan. Ah, kalau kau datang market macam tu lah. Kan? Ah, ni apa? What is this? Apa dia? Pahit kan, pahit kan. Ah, dia. Good. Do you know Hyoscyamus? Pokok pokok ni bunga dia kembang waktu malam. Oh, okey. Ah, tanhua. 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 You know tanhua? Ah, tanhua. Ya, buka sekejap je. Ni lah dia, apa dia? Apa tanhua? Tengok aku kena tahu Cina nak explain kan kau. Cina tapi murtad. Itulah masalah. Dia bagi flavor jugalah. Macam sometimes Japanese letak seaweed kan dalam tu. So this ada, dia kena combine dengan benda lain. Not on its own. Hey, pernah tengok benda ni ke? Tak pernah. Dulu dekat Bukit Expo ada banyak. Dekat wakaf dia. Dekat Bukit Expo ada wakaf. Ah, dekat wakaf tu ada pokok ni. Tapi sekarang orang dah tebang. 15 years ago. Surprise. Kenapa kamu tahu tangguh? Eh, botanis okay? Tahu apa tak ajar? Tangguh. Kan, kenapa aku tahu cucu tangguh tu? Ya? Surprise. Okay, that looks nice. Ni halia tua sangatlah ni. Dia tua. Kak, ni ambil kak eh. Oh, hilang. Dia pas ambil air. Sekejap. Ha, cuba keluarlah lagu raya. Ni halia tua. Lempoyang. Oh, okay. Lempoyang. Okay, sorry. This is lempoyang. Lempoyang is the same keluarga ginger. Lempoyang. Dia halia. Sebab banyaknya kadang-kadang orang guna untuk... Dia gingiba? Ya, gingiba. Semua ni gingiba. Lempoyang. Lempoyang. Kak, cekor ada? Ni cekor? Cekornya. Nanti, jaga. Ani ni. Ani. Edak mat tak beli. Ah, aku hanya kecil lah. Lagi. Lagi. Ini kunci tau. Ah, kunci. Kunci ke kencur? Ini kencur. Kencur. Kau kami orang sini cekur. Kalau cekur itu orang Jawa. Orang. Apa? Sici loro. Orang tak. Mak tahu goblok aja. Hei. Jika aku tak faham. Jangan. Goblok kan tu. Tak melawak je. Ha, itu je cikgu aja. Dah lima. Wangi ni. Koyak sikit. Okeylah, sampai itu je lah. Ni lah kak. Mari kita belajar kira Jawa.
Engkau patut tahu kan Johor kan? Ha. Apa ingat kan? Sici, Loro, Telu, Papat, Lima, Anam, Pitu, Wolu, Songo, Sepuluh. Kau kembali fit? Betul. Ya, tapi aku tahu, kira lagi satu. Ha. Oh, can we try this? Ni ada pilih sini. Kau lima pukul ke ni? Kau lima pukul. Ambillah dua stem. Ambil dua stem. Let's try this. Yeah. Ini buah dia. Tak nak batang daun ni je. Nak batang ke nak daun? Dua-dua lah. Ya, kau suka sakit? Tak apa, biasa. Nenek patahkan ni? Tak apa, tak. Masuk je satu plastik. Boleh je. Belajar mengira dalam siang pula. Nang song. Samsi. Alkohol jebet. Gossip. Nama apa? Nama? YouTuber ini bukan. Ini saja rekod untuk simpan belajar. Oh, tapi mungkin boleh masuk YouTube juga. Kalau ikut nanti. Boleh lah buat. Tapi nanti kan nampak YouTube saya nampak saya mengajar tapi banyak. Tapi macam nenek tak tahu nak buat apa. Dan nenek tak makan kali pun. Nenek tak sekolah. Pada muka kena menyanyi. Tapi boleh buat kita. Jom, biar di Singapura, jom. Kita pergi anak. Nayang. Boleh dalam kat 70 insyaAllah. Akak ada telefon? Saya tulis akak ambil dengan telefon nama YouTube ni. Sekejap, mana? Mana masukkan nombor telefon awak. Jangan. Bukan, saya nak tulis nama tu sebab nama dia macam susah sikit. Mana notepad benda ni? Ni. Ya. Senin. Susahnya. Macam tu kerja dia? Tak. Kamu bagi telefon nombor tu. Ni. Aku ambil gambar tu. Aku ambil gambar tu. Itu YouTube dia tu nama tu. Tapi saya banyak mengajar orang tu. Ya. Ni. Akak main tengok YouTube. Gigi kau orang KL kan? Tapi orang KL yang nak jadi orang Indonesia. Kenapa? Bukan banyak Indo datang suka datang sini ke? Umas pernah pergi Indonesia? Pernah lah dulu saya pergi Bogor. Apa pergi kata tempat? Kerja. Kerja. Cuba. Tu? Ni saya tahu kalau kau follow. Tiba dapat follower kan? Okay. Kerja dengan orang Jerman. Alright, okay. Kita orang pun tak suka orang Malaysia sebenarnya. Datuk Sasin tu mana dia duduk hotel, duduk kat rumah orang Indonesia. Abang, tolong nenek ambil ni. Boleh lah kita pergi Indo nanti. Ya, Indonesia. Ya. Saya pernah pergi tapi pergi kerja kak. Pergi ke Bogor sebab ada pertanian, institut pertanian kat situ, Bogor. Kita sini pergi Mekah 6 jam dengan 7 jam. Aku dah pergi Papua 8 jam. Besar tak besar? Bolehlah. Nanti pergi lah. Bagus tak tahu Surabaya sejuk. Pergi tu tempat sejuk ke? Tapi saya biasalah. Dah ramai-ramai. Kan? Biasalah, nak resi kan kau? Nak resi. Apa nama kak?
kat lot. Kat lot. MOT. L. LOT lot. Kat lot. Okey. Okey kak. Masih kak eh. Okey. Is that adalah sign untuk aku jadi YouTuber sekarang? Sebab video aku banyak video mengajar je. Okay, are we done dengan benda-benda tu? Okay. Alright. Now, that's... Kesan gua apa? Indian, betul lah macam kat cakap tu nice. Tapi, semua tempat ada pros and cons. Macam kat Indons, dia practice pluralism. Pluralism. Maksudnya, if you get married with someone of different religion, you don't have to convert. Kau boleh duduk sehidup semati sampai esok anak cucu. Kat sini tak boleh. Ha. Ketupat. Banyaklah benda. Okay. Kejap, mari kita fikir kita nak ke mana. Apa lagi kita nak, barang nak kena dapat kan? Kita dah dapat topi. Kita dah dapat... Brown sugar. Mask. Brown sugar beli kat sana lah. Mask. Itu boleh-boleh beli kat mall. Lain semua mall. Lain semua mall. Kalau ada, boleh shopping mall juga. Shopping kasut and tu barang-barang, tu barang-barang aku sebenarnya. Maybe kita boleh pergi ke Kampung Baru kot. Jalan kaki Kampung Baru untuk cari pintasan Saloma tu. Arah mana? Mari, I think kita kena keluar dari sini. Macam nak keluar dari sini? Jangan keluar. Bukan ke? Dari sini. Oh, panalu. Korang belajar apa ni? Korang belajar pertanian-pertanian tu. All the products come to here. Nampak gelap ke kedai ni? Tapi dia making thousands every day. Come on. Dah, mulai masam kan? Kita tengok jalan yang nampak matahari. You know what? We should have breakfast. Are we still considered breakfast now? Dekat Kampung Baru sebab Dr. Syedah kata ada nasi lemak something-something kat Kampung Baru. Tak payah, jalan je. Bukan hari ni hari my carnivore day ke? I should be eating rice hari ni. Apa nama nasi lemak? Kita dah consume nanti jadi nasi. Itulah. Cari jalan. Kiri. Sibuknya. Sibuk jalan ni lah.
Pasal sakit, kita pusing balik nampak ke depan dia. Sorry. Eh, bukan jalan jalan Raja Alang lah. Tengok jalan apa. Jalan Raja Bot. Kenapa oh, tu deh. Pasal jalan Raja Bot. I think itu masih kamu baru. Kan? So kita kena buka sana. Oh, ke sisi. Okay, sekarang kita nak jalan daripada Pasar Cokek, kita nak pergi ke kamu baru untuk makan nasi nasi goreng. Nasi goreng pula. Nasi lemak, whatever the name is. Ada itu Indonesia sesak? Something like Benjo? No. No, Benjo Burger. Something, bunyi dia macam tu. Quail sick, guru nanak something. Padahal kat luar ada je kan bawang. Kau nak masuk juga kat dalam. Eh, tapi tak apalah. You masuk dalam, kau jumpa apa subscriber baru. You know what? Actually, I think I need to develop the brand sense me tu. Sebab sebenarnya ramai je orang tengok video-video orang tu. Walaupun video dia mengajar. Oh, mengajar. Kan? Banyak lagi market kat luar ni. Jom tengok. Mari kita tengok apa rakyat-rakyat menjual. Daun palas. Tempat daun palas. Okey. Ada tak bawang? Kita tak ada lagi. Apa? Kau semua dah ada. How many time do you have? Kita tadi macam banyak juga kan? Kau apa agak? Kau apa? Om? Kau betul? Kau betul dah ada? So, ini 8. Lepas tu? Nak masak untuk kampung. Siapa sangka kat dalam KL ada benda macam ni? Tapi jalan kan? Macam selalu kau ingat KL tu macam pavilion macam tu je. No. Ada benda-benda macam ni. Jadi, ni apa? Sebab apa? Nak makan ni kan? Tapi saya apa? Aku yang tak nak makan. Ni apa? Keram. Siham lah. Ini sibuk sedar ke? Oh. Kenapa aku yang perak jangkau sebenarnya? Dia gigit ke? Tak. Tapi dia gerak lagi? Memang dia gerak. Siput tu warna merah. Kenapa dia macam madi berlumpur? Memang dia daripada lumpur. So dia dua alam? I'm tak sure. Dua alam ke? Ada garam? Itu kau nak sisa binatang. Itu kau nak sisa binatang. Ni apa? What's this? Let me guess. Something. Nangteh. Nangka muda. Nangka punya tu. Nangka muda. Okay lah. Young fruit. Tak ada fruit tak lagi. Fruit lagi. This will become the fruit. Mana? Sana. Okay. Banyak kereta. KLCC, KL Tower.
Tiba-tiba yang dua yang tinggi lagi tu tak nampak pada sini. Apa? PMB dengan T-Rex. Mana? Apa dua biji? Apa busang gigi besar tu je? Kau nak makan durian? Mesti kau nak makan kan yang tak makan aku. I only open durian. Apa nama nasi lemak yang makcik tu cakap? Samping nasi lemak Benjo. Benjo tu lah burger. Apa? Sounds like that. Oh, is that durian? Mari kita tengok durian. D24. As a botanist, aku sendiri ada masalah nak ID durian ni sebenarnya. So kalau orang Kelantan pun kau percaya je. Dia kena pengalaman kan? Sebab kau tak ada orchard durian, kebun durian. Kau tak tengok benda ni setiap hari. Macam susah lah kau nak tahu sebenarnya. Itulah, I'm thinking about that. Ke macam kita patut? No. Kita kalau nak bawa dia makan, kena kat satu tempat yang open. Hotel mana boleh bawa durian? Kat mana kau nak bawa dia makan durian? Tak jaya Masjid Putra tu ada tempat durian. Kat mana? Dekat Masjid Putra. Kita tak pergi scouting Masjid Putra Jaya? Kat situ ada? Ada satu kedai bawah tu, kedai durian. Oh, yang nampak dalam sauk. Sauk. Apa? Banyak. That's the name. Okay. Oh. Should I get this for my mom? Tapi masalahnya nanti bau. kalau kita ada tapu, tak apa. Janganlah. Tak apa, tengok je. Nak beli tapi tak ada bekas proper. Dahlah, ada satu train tengok kau. Banyak durian lah. Udang merah maksudnya apa? Dia warna merah? Is it anything on that udang merah? Makan sini kan? Sorry lah. Durian bukan kemahiran aku. Banyaklah aci-aci pergi semayang. Dia punya kuil dekat tepi tu. Kuil sik, guru nak something. Mana? Sana? Sini? Straight? Straight ni lah? Kita kena duduk jalan ni. Mari tengok kedai. Senang kan kau duduk kampung baru? Semua benda dekat. Coket depan tu je. Jamu. Do you eat jamu? Yeah, you eat this. That looks worrying. It's a big industry, this thing. Nampak sangatlah penduduk kekurangan zat makanan. Sebab macam kau makan benda tu, terus something jadi tu your body. Kalau macam aku kan, aku makan benda ni, nothing happen to me. Sebab, yelah aku rasa aku cukup nutrient kot.
Ni lah kan? Do we need to press something? So, nasi lemak? Okay. Nasi lemak benjo? I seriously tak in, tak tahu, tak ingat nama apa. Tapi I know lah bunyi dia dekat macam tu. Benjo. Ah, benjo lah. Nasi lemak benjo lah. Okay, dah merah. Sikit-sikit lagi. Okay, yang tu pula jalan. Ah, jangan. Nanti mati. Kau tengok, kalau tak ada sebab, nobody will walk. Walking increase IQ. You should know that. Yes. Why? Why? A few reasons. The first reason is, number one, don't get hit first. It improves your body punya vascularization. So you will have more blood vessels in your body. Yes, it makes you think faster. It makes toxic from the brain to leave your body super quick. So your brain can think for longer. Basically, kau ada endurance stamina untuk study for longer. And then it triggers BDNF relief, brain derived neurotrophic factor. Sekarang ni autophagy kan? Autophagy, now you, then you are walking a lot. Double BDNF keluar. So the more of this compound you have circulating around your body, nanti lagi senang belajar dan ingat and connect the dots. Plus you are using a lot of common sense here. Tengok benda, nak lintas jalan, nanti kena langgar pula. Kan? You are making interaction, you are making sense of your world. Besarnya tasbih. Ni tak masuk syurga tak tahu lah. Kan? Like subhanallah sekali pun Firdaus. Kampung baru lah kan? Mana si lemak kan? Wang Solo. Kau berapa lagi? Ya. Sebab hari ni hari raya. Esok raya orang tutup banyak. Kan? That's why. Kenapa? Wang Suraya. Oh ni yang kita makan kan? Kita makan kat mana itu? Ya. Suraya ni kan? Tapi kalau kita makan belakang tu train. Belakang tu kan train. Ke depan lagi? Ya, kita ke depan lagi. Depan lagi. Macam depan lagi. Belakang kita masa tu adalah train. Ini belakang ni masjid. So mungkin depan lagi lah kot. Okay. Benjo. Lemak wonjo. Wah. Kau mana? Depan lagi ya? Oh, nasi lemak Wanjo ya. Aku duduklah panggil nasi lemak Benjo. Nak kau orang, nobody correct me. Mak, tak tahu. Eh, salah ke? Kalau ni stage, terus begini. Sekian, okay. Kasa, kalau mak, kalau nak pergi tu, kena. Oh, lorong lagi satu. Okay. Let's cross. Tapi kedai kita makan hari tu kat mana? Belah ni ke sana? Oh, kenapa aku rasa macam kat sini? Sama kat ujung. Tapi mungkin nama dia Suraya tu. Ni Suraya masjid. Suraya lain. Hari tu belakang Suraya ada masjid kau nak? Tu masjid kot. Kan? Oh, left. Go to the left. Apoy!
Ada siapa-siapa? Ada saudara kat kampung baru? Oh, panas juga sebab apa tak selamat lahnya. Lorong satu lah. Maksudnya dia ada a few lorong lah yang jual makanan. Okay, fine. Yang tu Suraya Seafood. Ini Wan Suraya. Nama dia dekat eh. Kau tahu lah, kalau korang jalan dengan orang putih, kalau dia orang travel, main jalan berhenti-henti. Kita berhenti-henti kat BKP kan, nak makan apa. They just walk non-stop. Sebab tu Melayu tak ada jalan dengan orang putih. Kecuali akulah. Yes, sebab dia backpackers. Aku suka panggil dia orang kuda. Melayu tak boleh tau jalan dengan orang putih yang backpackers ni. Sebab kita just tak ada stamina. Dia laju. Mati yo. Oh, tengok nampak aman sangat. Rumah Tok Wan siapa ni? Rumah Tok Wan tu lagi. Wah, sibuk nak siap raya. Apa kita sibuk nak buat review kan. Nasi lemak benjo. Kan semua tutup kedai, sunyi je. Wanjo. Ha, inilah jalan dia. Okey, wes. Betul. Isi. Nasi lemak benjo, wanjo. Betul lah, hari tu kan ada flat, kita datang. Haa, tu lah benda yang kita masih yakin sebelah sana kan. Wah. Ya. Ah. Eh, sama Wan Jo. Kita nak makan, kita nak bungkus. Tu dia, buat tu. Kedai dia tak macam dalam kampung lah. Corak dia macam simple-simple je. Even kau macam mall. Fukat IOI. Nasi lemak bukan macam beli je ke? Dia banyak lauk kot. Okay. Dia kena beratur dulu. Kena decide diri anda, diri bungkus atau diri makan. Alamak, aku tak reti lah benda ni. Macam mana? Just pick your lauk. I want to pick my problem. Alamak, semua memang kena makan nasi lah kan? It's too late now. It's too late. Oh, ambil nasi. Lepas tu bagi tahu nak lauk apa. Ya. Dia macam basic nasi lemak yang tak ada lauk, dia ikut lauk. Okay. Kira banjo ni nasi lemak berlauk lah. Okay. How many offers? 1, 2, 3. Oh. Lupa. Macam tak berfungsi. Tapi dia bawa barang. Dia bawa barang je Doraemon. Semua macam. Ni kenapa tak simpan dalam beg? Ada tempe.
I have not eaten since malam. Minum apa tu? Matcha. Yes. I drank tu tak ada gula pula. Lama tau. Lama apa jam lah? 20? 25, 20. Lama lah. Lama lah. Kalau nak tu kena cas tambahan aircon. Oh, Wan Jo, discriminate hidup manusia sangat. Fine. Macam mana nak cakap, aku tak tahu cakap apa. Okay, hari ni aku carnivore. Sebab dah seminggu tak carnivore sangat kan. Besar ni kamu rasa? Macam besar jari kau. Ikan bilis ke? Itu apa yang bulat-bulat tu? Sebelah kiri bergedil. Telur. Bergedil. Oh, berdegil. Bergedil. Bergedil. Berdegil. Bergedil. Bergedil. Terasi nak tempe satu? Tempe lagi? Tempe telur dah ada. Ayam merah. Ayam apa? Ayam merah. Ini dia ada. Boleh? Ada kacang? Tak ada kacang. Ada. Okey, cuba lah. Dia cepat ya? Macam aku tak sempat nisai apa-apa. Dia terus bagi ya. Kenapa aku pula nak makan lagi banyak? Minta lagi. Aku tak nak makan banyak. Ada. Kenapa kau makan sikit? Kau minta lagi? Kak, bagi tu sotong tak? Kenapa? Bagi kerang. Oh, kerang. Siham. Okay, ada empat juga. Air lima, ais kosong, empat. Empat, lagi satu. Kejap, lagi satu. Kita ambil. Ni. Okay. Nak ikon ke? Aku dah order 5 ais kosong 4. Ambil. Berapa kali dia? 5 ais kosong 4. Kita makan mana? Kita nak mengenai ada ke makan dalam? Sini lah. Tolong ambil sudu, cutlery dengan tisu kalau ada dah. Nanti kena marah kalau tak cinta. Aku nak ambil benda ni sebenarnya. Tak apa. Oh, tak apa, ada tempi. Semua ambil benda lain. Thank you.
efisien kedai ni. Kedai ni efisien. Bagus dia kedai Wan Jo ni sangat efisien. Walaupun dia ada sistem nampak pelik mula. Jatuhkan over the time. Kan? Does it look boring? Dia tak ada kacang. Tapi tak apalah ada tempe. Lama ni tak makan nasi. Ni. Dah macam dah lupa rasa apa. Ada lah. I think kedai ni macam dapat award something. Sebab tu dia macam popular. Tak pelik kalau pendapat dia pen, apa? Sale dia sehari RM100,000. Oh, sebab rendang kot, rendang tak manis, ha? Ada dua pisang. Tak tu. Dia ikhlas kan. Rasa lemak limpun. Nasi dengan bumbu sotong. Ada dua pisang kan tau. Scam kan. Kalau Japan tak boleh kan. Oh tak boleh. Dia kena nampak macam mana dalam gambar. Macam tu sampai kat pinggan. Hilangkan pun terasa. Oh, bayangkan kedai ni dah 60 tahun. Almost 60 tahun. One day if I have to be sampai 60 tahun, apa nak buat apa? I think macam Mahathir kan. Tahun ni umur dia berapa? 97. That's a very long time to live. Macam okay lagi. He has one thing in common with me. Dia tak ada makan ikan. Sama di set kami masa dekat menteri apa tak bagi tahu. So kami, oh dia tak makan ikan juga. Because people pelik. I don't eat the fish. Ikan mahal. Aku tak makan. Bagus sih subjektif. Try eat 30 ekor ikan sekali. See what happened to you? Jauh. Oh, mungkin tak elok kalau fisherman tu ambil ikan kat kawasan yang tinggi heavy metal. Oh. Ya, yeah, ikan sebenarnya senang nak dapat heavy metal. Mercury, lead semua tu. Siham senang sebab dia duduk bawah. Ya, sebab dia filter air kan. Thank you.
air ni RM1.08. I think kan bilang pekerja dia sama dengan bilang customer. Ramai gila pekerja dia. Tu nak belakang lagi. Ke dia buat apa charity sebenarnya? Macam I already have 10 million. another million will not make me any happier one. So buatlah charity. Kan ambil kerja orang ramai. Ada ekor weh. So foto. Berapa markah untuk bagi Wan Jo? Nah, 7. Berapa? 6. Berapa? 6. Aku pergi 6 kot sebab dia manis. Sini. Sini. Sini mana? Oh, sorry, jangan keluar. Okay, jangan keluar. Sini. Okay, kita sama review lagi. Nak bagi pintasan Saloma sama Bridge. Tapi sebenarnya benda ni patut pergi malam. Nyala ke benda ni? Tak jauh pun. Nyala. Okay. Okay. Kau dah pernah pergi Pavi? Pavilion. Ish. Amari. You know what? Dekat Pavilion, if I remember correctly, dekat top level, dia ada macam Japanese market. Oh, ya. Yeah, ada. I think. Ada. Tapi tak tahu lah macam benda tu temporary thing. Is it temporary? Kalau temporary mesti dah tutup. Sebab dah pandemic apa dah, semua dah, kan? Dulu ada. That was long time ago. Ada jual puzzle. Macam ada convenience store sana. Kan? Convenience store. Kan? That's bound to be so hutu. Itu je sebab bukan aku nak bawa kau sangat sebenarnya. Eh kedai ni. Dia buka pukul 2. Kau dah cuti dah? Itu pergi LRT. Jalan yang sama. Kereta. Ni ke? Ya. Kata sini lagi. Tambah okay. Pakcik tak pakai topi helmet kan? Sebab kampung baru. Yalah. Masa ada patut kat CC. Thank you.
Tapi kan, I remember dulu masa keluar jarang KL 3 years ago macam tu. Sebenarnya orang memang ramai gila lah. Sekarang sebenarnya orang tak ramai sangat. Ke betul lah. No, masa kita datang tu pun kita datang ya, tak ramai macam biasa. Adalah orang. Tapi mungkin dulu lagi ramai lah. Sebab office hour. Ke sebab tak banyak pelancong lagi? Lepas tu semua inflasi kan, semua orang tak macam tak ada duit dah nak buat apa-apa. Kan? Tapi kalau negara dia pun inflasi? Okay, naik ke mana? We need to naik untuk cross to the other side. Kalau dia pasang posisi sekarang, kau nampak pun terang kot. Okay, sisi. The only twin tower in the world yang setinggi macam ni. Itulah jagung. Aku menari jagung. Kau kita salah jalan? Hari-hari Sabtu kot. Kau tak nak dulu hari satu orang like. Mana? Oh, okay. Yay. Saloma Bridge, Pintasan Saloma. Tak tahu apa cerita dia. Mungkin ada cerita. Kita ambil gambar cerita dia apa. So, ikut yang mana ni? Sini. Oh, ada turun bawah. Ini exercise sebelum aku kena jalan kat Jepun. 25,000 step sehari. Tapi tak apa, tak panas. Ini like you are melting along the way. Macam you start with a block of butter. Okay, sama je pun panas lah. Yang tak panas sangat sama UK. Sama negara yang ada land besar. Oh, itu panas lah. UK sebab dia dikelilingi dengan laut. Jepun tu dekat dengan China. So dia macam sama dengan China. China katalah besar. Dan UK lagi atas daripada Jepun. Jepun bawah sikit. Dia punya garisan apa? Latitude. Ni. Ada restoran lagi kat sini. Sebenarnya gearbox apa benda? Gearbox tu yang tulang-tulang. Bentuk macam lutut. Lutut? So kau makan essence lutut lembu? Serius? Never had that. Tak tahu apa benda-benda tu. Yeah, the lift. Sekali tak fungsi. And then you cry. Oh. Mari Wifi. Wifi. Saloma Bridge. And 3, 2, 1, go. Dia tak jadi twin tower, dah jadi single tower. Sebelah lagi, Saloma dah tutup. Kenapa tak bangunan tu? Mana? Yang ada pokok-pokok. Aha. There's somebody popular yang design tu. Nama dia Norman something. Singaporean ke? I think dia orang putih. Dia menang Nobel Prize. Kan? I think itu macam resident house. Dua. Okay. Maksudnya satu bagaimana? Nak cuba? Rumah house.
Tak ada tulis ke? Tak ada tulis. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Kedai kena dia terus hantar ke? Dua. Oh, ya. Dia ignore, tak boleh. Maksudnya office dia lah ni. You boleh kena guna card, access card. Ui, tak ramai. Ah, cerita. Ambil, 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 ambil. Take the picture, take the picture. Ah. Ah, sini dah wifi cantik. Saya boleh wifi kat bawah kan. Wah, cepat. Macam mana? Macam mana? Macam mana? Oh, dah tinggi sangat masalah pula. Alright. 3, 2, 1, go. Go. What's the story? Tahun 2020, baru buka? Yeah. 69 meter je. Panjang. Merentasi Sungai Kelang. Mana sungai? Longkang. Longkang Kelang. 41,000 kepimpinan berbentuk belian. Okay, that's all your money sebenarnya. Macam you go to the other side, you see grandma sebenarnya. Kan? Grandma. Oh, sini cantik lah kalau nak nak ni. Nak wifi. Itulah. Kena brief wifi beberapa tempat. Dia kena duduk kat belakang-belakang tu. Ha. Ah, duduk belakang-belakang. Alright. Tu, dua. Jap, bagi nampak sikit. Tu, dua, tiga. Ambil gambar dalam ni. Ni cantik. Ni dah boleh. Okay, kita ambil video je lah. Alah, pasang dah pagi. Macam malam kan sebenarnya risau nak pergi. Sama-sama sampai situ. Imagine lah berapa lah kos buat benda ni. Dia patut tanah pokok. Longkang Kelang pula. Sungai Kelang. Aku nak panggil longkang lah benda ni. Okay, kalau at least kan macam kalau jatuh selamat lagi lah. Sebab macam ada jari-jari yang boleh tangkap kau ni. Ambil gambar ni. Nampak backdrop kat sisi ke belakang. Tengok gambar belakang ni. Kita kena ziarah tu ke? I don't want to say it spoils the mood. Tapi kind of. Bayangkan ini tourist attraction. Patut kau nampak benda ni. Cerita sama? Sama. Bacalah ni.
Tulis dia siapa? 69. Pintasan Saloma mula dibuka pada tahun 2020 dan merupakan laluan panjang pejalan kaki bertingkat. Sebenarnya kan tak semua Malay tahu baca benda tu. Macam tahu ke? Kau kalau kau sekolah agama kau ni kau tahulah. My friend masa kat sekolah kat Serdang kan ramai je tak reti bahasa Jawi. Ha? Apa? Pi tahu. Oh dia tahu. Pi tahu. Ah, tahu kau tapi macam slow eh. I use that with my friend kalau macam because I got Chinese friend kan, we don't want them to know what we're talking about. Surat dalam bahasa tu lah. Sekarang dah boleh Google subscribe. Itu bukan translate, no. Itu bahasa Melayu. Cuma bahasa Melayu gunakan Arabic script. Script. Okay. Okay, malang lah siapa datang pada sini sebab kena mendaki bukit. Macam mana kita datang pada arah situ? Can we visit? Kejap, aku nak tengok orang kat sini tahun tahun berapa? Is it long time ago? Dekat UK, dekat tempat orang putih lah. Kupu dia orang cantik. Dia pun cantik lah juga, tapi still scary somehow. Dilarang bersandar. Waktu 5 pagi sampai pagi. Dia ada waktu dia. See? 5 pagi sampai 1 pagi. So, benda tu tutup. Macam mana kau nak tutup benda ni? Tutup batu tu. Merepek ya kan? Ini kot yang tutup. Kau tak nak diorang masuk kubur? Do you know? Diorang masuk kubur? Apa? Doa dia kaya. Doa. Doa dia. Ah, ha? Doa. Tahu tak? Ada? Ahli kubur tu kasar dengan bahasa tu. Ya ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli diyar. Wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa inna insya'allahu bikum lahikun. Bagi salam. Lepas tu wa inna insya'allah, insya'allah we yang kita datang ni will join you too soon. Dia lahir 2017. Looks so pretty somehow. Kubur UPM macam sengit-sengit eh. Kan sebab ada maintenance. That's right. Sebab ada maintenance. Sebab ada cemetery. Dia tak bagi tanah pokok-pokok ni. Ke dia dah beli siap-siap? Oh. What happened? Banyak yang mati tahun 30-an. Eh mati lahir tahun 30-an. Maksudnya dia mati umur 70 lah. Alamak. Okay. This might sound weird but I want that. Plumeria warna oranye. Ada pot ke? Bukan, dia cutting. Damn it. I want that for so long. For all the plants. Itulah. Tak, that's rare tau. Plumeria oranye is rare. Oh, kemboja oranye. Sorry lah pakcik, bukan nak ni tapi nak lah juga. Aku rasa ni baby. Ini mesti mak dia. Ambil cutting ni. Ni satu. Ya, hujung aja. Orang kan? Yes. Getah. Dia getah, lupa cakap. Dia getah. Yes, dia getah. Yes, apa sih? Ambil lagi satu.
Okey, ni bukan macam rumah kubur ya. Aku nak buat ni, nak buat belakang untuk wajah student. Plumeria. Plumeria. Nama Latin untuk pokok kemboja. Bahasa Inggeris dia frangipani. Okey. Okey dah. Pasti please. Tak keluar susu ni. Tak. Nak letak dulu. Ni yang ada tu. Campurkan ni. Yang bawah tu kan dia lepas. I want to say something tapi mic sound wrong. Pokok kat sini nampak subuh. Nanti ambil gambar ni. I think cover sikit pun apa kot. Cover getah dia je. So, yes. Aja. We don't need the lift. Just letak arm. Boleh. Ni tak masuk dalam plan ya.